Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berangkat mengurniakan darjah dan pingat kebesaran kepada 250 penerima sempena ulang tahun Hari Keputeraan Sultan Pahang. Julung kalinya istiadat dilakukan di luar istana iaitu di Dewan Jubli Perak Sultan Haji Ahmad Shah di Rompin. Mendahului senarai penerima, Wan Zainal Mokhtar Datuk Cik Wan Ahmad Tajuddin yang merupakan antara 20 penerima Darjah Setia Ahmad Shah Pahang SAP termasuk Brigadier General Dr. Kong Fu Wen, Ayub Zaidin, Ahmad Rizal Ali, Abu Bakar Mat Sidik, Muhammad Zulkifli Nordin, Dr. Nur Samsiah Nya Abdullah, Dr. Firdaus Abdul Ghani, Dr. Abu Hassan Syari Abdul Kadir dan Dr. Muhammad Aziz Husni. Turut menerima SAP adalah Pesilat Negara Muhammad Al-Jufri Jamari. Pada istiadat ini, seramai 20 individu menerima Darjah Setia Mahkota Pahang SMP, 30 individu menerima Darjah Ahli Ahmad Shah Pahang AAP, 30 menerima Darjah Ahli Mahkota Pahang AMP dan masing-masing 50 penerima menerima Pingat Hikmat Cemerlang PKC, Pingat Kelakuan Terpuji PKT dan Pingat Jasa Kebaktian. Turut berangkat Tengku Panglima Letnan Colonel Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah dan Tengku Arif Temenggong Tengku Fat Muazzam Sultan Haji Ahmad Shah Al-Mustafa Imbillah.